Batuk B apa? Batuk B apa? Sakit. Sakit mana? Oh ini. Oh, Sakit baik. hati. Sakit hati. Sakit tekuk. Sakit hati. Sakit hati. Tekuk. Hati. Tekuk. Hati di rumah ya. Sakit hati. Senjati. Senjata. Senjati. Sejati, cuba try sejati. Nak dengar? Lagu. Ha. Oh, tiga kali dia batuk ni. Tak apa biar dia batuk. Dia pun batuk. Silakan. Kamu bertiga kena pergi ke suatu tempat. Ke kubur, ke rumah buruk dan perigi. Perigi band apa? Osok gigi. Perigi band apa? Benggonya. Benggonya. Benggonya pergi. Goyang gigi band apa? Beruh. Cantik. Oh, 3 kali dia batuk ni. Benda tu tak kisah. Benda tu bertiga je. Ini soalnya Ramli, Sudin, Aziz. Kalau kita bertiga jadi siapa? Sabar. Kena tajuk. Batuk. Oh, batuk macam ni. Batuk B Oh, ni apa? nak berlakon ni batuk macam. 3 kali dia batuk. Alamak. Aduh. Kalau apa-apa terjadi itu adalah cubaan. Cubaan benar. B B B Lama sangat. Mereh. Amrang Tompen. Topen. Batuk ben apa? Batuk ben apa? Batuk ben apa? Beng sakit tekuk. Apa-apa terjadi itu adalah apa-apa yang terjadi. Apa dia? Cuba. Cantik bahasa kau. Apa-apa terjadi? Cubaan. Baiklah. Banget kecil. Nih. Dan kamu bertiga bolehlah ke sana. Ingat. Jangan main-main. Batuk benar. Baik.